الحمد لله، الحمد لله الذي طهر قلوب عباده المؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا Wahai hamba-hamba Allah Pada hari Jumaat yang mulia ini dan pada semua hari hendaklah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita ke hadrat Allah Azza wa Jalla yani dengan memperkukuhkan pengabdian diri hanya kepada Allah Seterusnya melaksanakan titah perintahnya dan meninggalkan segala larangannya Mudah-mudahan kita menjadi insan yang berjaya di dunia dan juga di akhirat. Para jemaah sekalian, pada hari ini Jumaat 10 Syaban 1444 bersamaan dengan 3 hari bulan Mas 2023. Bermakna di harapan kita hanya ada 20 hari atau petak sampai kita akan bertemu dengan Ramadan. Di antara persiapan di bulan Syaban Iaitulah membersihkan diri Membersihkan jiwa Menghilangkan persengketaan sesama kita Maka sebagai seorang Muslim kita semestinya Sewajibnya bijak melayari bahtera kehidupan ke arah jalan yang benar mengikut petunjuk yang digariskan dalam al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai persediaan menuju ke destinasi akhirat, maka hendaklah kita berusaha mengumpul seberapa banyak bekalan pahala amal kebajikan dan melakukan pahala kebaikan semasa hidup di dunia. Firman Allah Taala dalam surah Asy-Syura ayat 20 A'uudzu billahi minasy syaithaanir rajiim. Man kaana yureedu hirsal aakhirati nazid lahu fii hirsih. Wa man kaana yureedu hirsad dunya nu'tih minha wa maa lahu fil aakhirati min Sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah akhirat maknanya kerja dunia tapi kita niat untuk akhirat. Ini pentingnya niat dalam kerja buat kita. Kita tolong orang ke kita buat apa, kita niat Allah, nak pahala. Maka kami akan memberinya mendapat tambahan pada faedahnya yang dikehendakinya. Dan sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya kebaikan dunia semata-mata, termasuklah hijau untuk akhirat buat dunia, baca Quran kerana nak duit. Ceramah kan nak suruh orang puji kita bijak bercakap Kita bantu orang nak kata-kata kita berani Maka kami beri kepadanya dari kebaikan dunia ini Bolehlah pujian Dapatlah habuan Sekadar yang ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla Dan dia tidak akan beroleh suatu bahagia pun di akhirat Punah ranah habis Kebaikan kita kalau kita tidak ikhlaskan Allah Azza wa Jalla kita akan meraih gunungan pahala Sekiranya kita buat segala kebaikan Dengan niat kerana Allah Seorang ulama namanya Ibn Qutaybah Menukilkan kata-kata masyhur di kalangan ulama I'mal li dunia ka'annaka ta'ishu abadah Beramalah untuk dunia seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya Mana jangan kejar sangatlah Tak sempat hari ni esok itu maksud dia ada orang pula ada nak hidup lama enggak kita kena besar ha. maknanya kita buat boleh tangguh esok lagi Wa mali akhiratika ka annaka gadan tapi untuk akhirat seolah nak mati esok buat yang terbaik hari ni jangan kata dah nak mati buat apa pula itu kata-kata hikmat maka segala amalan manusia di dunia akan dibentangkan di hadapan Allah pada hari akhirat kelak tidak terkecuali walaupun amalan itu sekecil zarah Atom yang kecil sekalipun Maka pada ketika itu kita akan melihat sendiri Segala amalan yang telah dikerjakan semasa hidup Melalui suratan amal yang bakal diterima Allahumma ja'alna min ashabil yamin Ya Allah jadikan suratan amalan kami diterima di sebelah kanan Na'uzubillah Ataupun diterima di sebelah kiri Golong yang berdosa sudah tentu akan berada dalam kebimbangan dan ketakutan terhadap apa yang bakal mereka saksikan kelak. Kita mesti letak perasaan takut, cemas. Apa amalan yang kita akan terima kanan ke kiri tak tahu. Karena itulah kata-kata ulama yang saya selalu ulang suratan amalan yang kita nak baca di hadapan Allah kita lah penulisnya sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan tulislah apa yang kita nak baca kita akan jumpa di hadapan Allah azza wajalla. Dalam surah al-kahfi yang kita baca hari ini. Tuan-tuan dah baca surah kahfi ke belum? Kalau yang dah baca falihamdilillah kata alhamdulillah. Yang tak baca lagi depan kita ada 6 jam lagi. Silakan. Jangan tunggu tenganggu nak mati baru nak baca. Pada saat itu malaikat tidak ada penangguhan. Dalam surah Al-Kahfi ayat 49 Allah sebut wa wadi'al kitab ketika kitab amalan suratan amalan dibentangkan. Fa taral mujrimina musfitin mimma fih. Maka engkau akan melihat orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat dalamnya. Wa yaquluna ya wayilatina ma li hadhal kitabi la yu saghira, la yu ghadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha dan mereka berkata aduhai celakanya kami mengapa kitab ini demikian keadaannya tidak ditinggalkan suatu pun yang kecil dan yang besar melainkan semua dihitungnya wa wajadu ma amilu hadira dan mereka mendapati segala yang mereka kerjakan itu tersedia tertulis dalamnya wala yazlimu rabbuka ahada dan ingatlah Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seorang pun Tuhan tak zalim kepada kita kita zalim di diri sendiri buat maksiat buat mungkar buat perkara yang dilarang oleh Allah azza wajalla itu zalim nama dia dia panggil zalimul nafsi zalim pada diri sendiri Zalim kepada orang lain itu kita pukul dia Yang akan berlaku sejak lagi Peristiwa zalim itu Para jemaah sekalian Terdapat satu golongan manusia yang kaya di dunia Dengan amalan-amalan dikumpulkan Tetapi bakal menjadi miskin Papa kedana di akhirat kelak. Walhal mereka banyak melakukan amal kebaikan semasa di dunia Mengapakah hal ini terjadi Jawabnya dua sebab Tuan-tuan, tanda Dua sebab Kita akan jadi muflis di akhirat Sebab yang pertama Semua kebaikan yang kita buat Tidak ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla Sampai esok kita tengok Oh, banyaknya pahala Habak mensura Jadi debu yang berterbangan Kenapa? Sebab kita tidak ikhlas ketika kita melakukan amal Sebab yang kedua Sebab kezaliman yang kita lakukan sesama kita kita dengan orang banyak benda yang kita tak betul Ini kerana semasa hidup dunia mereka Sememangnya melakukan banyak amal kebajikan Tetapi dalam masa yang sama Mereka tidak pula meninggalkan amal kejahatan Khususnya dosa sesama manusia Ketika di akhirat kelak berduyun-duyun manusia lain yang pernah dizalimi dahulu datang mengurumunginya Segala ganjaran pahala kebaikannya akan diambil oleh Allah Subhanahu SWT bagi membayar segala hutang kezalimannya itu untuk diberi kepada orang yang telah dizalimnya setelah tiada lagi sebarang pahala yang berbaki padanya maka dosa-dosa orang yang dizalim itu pula akan diletakkan di atas bahunya pula sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda atadrunal manil muflis Nabi kata mu tahu ke tidak apakah siapakah orang muflis Hadis ini selalu kita baca Sahabat-sahabat menjawab Ya Rasulullah Man la dirhamalahu wala dinar wala mata Orang mufleh ni orang tak ada harta Tak ada duit Tak ada benda nak bayar hutang orang Qal Nabi SAW beritahu Al-muflisu min ummati yaumal qiyamati Orang muflih di kalangan umatku pada hari kiamat man ya'ti bi salatin wa siyamin wa zakatin mereka datang dengan pahala salat pahala puasa pahala zakat wa ya'ti qad syata ma'ir dhaza wa qadha mereka juga di atas dunia dia memaki orang satu mencabu kehormatan orang maknanya kata orang mengumpat orang mengeji orang menghina orang wa qadha dan juga menduduh orang itu berzina wa akala ambil harta orang wa daraba dhaza mengzalimi orang lain sama ada dia pukul dengan tangan atau dia pukul dengan tanda tangan tuan-tuan yang di pegawai-pegawai ingat baik kita pukul orang dengan tangan ataupun dengan tanda tangan menafikan hak orang yang berhak itu zalim nama dia memukul nama dia fa yuq'adu min hasanatihi wa min maka Allah kata duduk sini sehingga datang orang yang dizalimi itu datang mengadu maka Allah kata ambil bagi kebaikan membayar kepada orang itu Sehinggalah kebaikan yang sudah hilang pada ketika itu diambilnya kejahatan orang itu dicampak atas kepala summaturihafinnar kemudian dia dicampak dalam neraka wal iazubillah hadis ini rawahu Ahmad jadi para jemaah sekalian itulah dipanggil dosa muflis orang baik muflis ni bukan orang jahat orang solat orang puasa ahli masjid ahli surau ahli Mekah Ahli itu ahli ini banyak ahli Tapi dosa dia dengan manusia tak lepas Maka ini cukup berbahaya Berdasarkan hadis di atas Dapat kita fahami bahawa Alangkah ruginya golongan muflis ini Kerana ganjaran pahala yang dikumpulkan oleh mereka Melalui amal kebaikan Dan ibadat di dunia Akhirnya tidak menjamin terpeliharanya mereka Daripada azab Allah Dan akibat pengenayaan penindasan dan kezaliman mereka ke atas insan yang lain itu di antara hubungan di antara kita dengan manusia zalim satu lagi pahala hilang dengan sebab kita tidak ikhlas ketika melakukan kebajikan para jemaah sekalian dalam pergaulan kita sehari-hari sudah tentu akan banyak berlaku kesilapan sama ada disengajakan atau tidak Kesilapan ini mampu mengundang dosa terutamanya jika ia menyentuh pelanggaran hak yang berkaitan dengan tubuh orang. Maruah diri kita mengumpat, kita mencela, mencaci, buat senarai, sebarkan dalam grup. Pulang tak boleh dengar dia punya kuliah sebab dia punya tuduhan sekian-sekian. Kita jumpa dengan dia tak tanya pun apa yang orang tuduh tapi sebar-sebarkan. Dan juga yang terlibat dengan harta benda orang lain Ingat dak khutbah dulu kita yang dulu tentang hak jiran, ana dah bagi nasihat tentang pengambilan jalan. Kita ambil rumah kita buat jalan atau jalan raya. Kajian gazet tanah ni jalan kita pergi ambil buat. Buat rumah kita. Ini pun juga berbahaya. Apabila kesalahan itu berkaitan dengan manusia, maka wajiblah bagi kita untuk meminta kemaafan serta mengembalikan haknya dengan sewajarnya jika tidak sempat memohon kemaafan semasa hidup di dunia Maka kemungkinan besar dosa-dosa tersebut perlu dibayar Dengan pahalanya kepada orang yang diunayainya Sehingga berkurangan dan menjadi muflis di akhirat Jika miskin di dunia Mungkin masih ada lagi jalan peluang bagi orang untuk bersimpati untuk membantu mereka Pihak majlis agama dengan zakatnya Jabatan Kemajikan Masyarakat dengan dengan bantuannya NGO-NGO dengan pertolongan mereka yang begitu banyak Boleh bantu Tetapi bagaimana pula hal keadanya apabila sudah miskin di akhirat Siapakah yang akan bersimpati Dan siapakah yang akan menolong kita Serta menyelamatkan kita dari azab seksaan di alam kubur Seterusnya di padang mahsyar Selanjutnya meniti titian sirat sehingga berjaya melintasi semua rentangan itu sampai ke pintu syurga. Allah majalna min A'hlil jannah ya Rabbi. Ya Allah jadikan kami daripada orang yang sampai ke syurga. Para jemaah sekalian tanpa pahala maka kita akan menjadi manusia yang miskin dan mufli di akhirat kelak. Bahkan tidak mampu membeli kesenangan di alam kubur, di mahsyar dan yang paling ditakuti akan dicampak ke dalam raka bersama para pendosa kaum kafir dan juga iblis Na'uzubillah Para jemaah sekalian sedar dan insaflah Dalam banyak-banyak anggota Lidahlah antara anggota yang paling banyak melakukan kesalahan yang melibatkan sesama manusia Dosa lidah boleh juga menyebabkan seorang itu menjadi mufli di akhirat Mengapakah lidah amat mudah untuk bercakap, mengumpat, mengaibkan orang lain Itulah persoalan yang perlu dijawab oleh setiap orang dari kita Ini adalah kerana lidah tidak bertulang Lidah juga mampu mencipta kemarahan Kebencian dan api permusuhan Benarlah kata pepatah Sebab puluk santan binasa Sebab muluk badan kenraka Na'udzubillah Dalam hadis yang sahih Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innal abda la yatakallam bil kalimati min ridwanillah yulqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat Ada orang yang bercakap dengan perkara yang diridai oleh Allah azza wajalla dia tak terfikir pun benda besar pahala tidak terbayang akibatnya yang begitu besar tetapi ternyata dia mendapat darjat yang tinggi di sisi Allah azza wajalla orang dok kelahi kita larang orang yang Bukan Islam kita minta dia masuk Islam Orang zalim kita stop Pahala Tapi sebaliknya pula Ada orang yang bercakap dengan sepatah kata Yang mengundang kemurkan Allah Azza wa Jalla Dia ingat biasa-biasanya Jumpa pemimpin mengampu, bodek Sehingga pemimpin ingat dia betul Jumpa dengan orang-orang yang Yang pentingnya cakap bohong Cakap tak betul Buat janji sana sini semuanya tak jadi Tersengih-sengih tak malu muka pula untuk minta maaf Maka ini juga satu perkara yang boleh mengundang Untuk dicampak ke dalam raka jahannam Wal'iyazubillah Hazal hadis rawahul bukhari Untuk hidup dalam suasana yang harmoni dan tenteram Aman dan damai Maka hendaklah diawasi lidah Kerana melalui sikap tidak menjaga lidah Bukan saja menimbulkan kemarahan orang yang mendengarnya bahkan menimbulkan kesan buruk pada hubungan sama manusia yang mengakibatkan seorang itu menjadi rugi di akhirat kelak ingatlah kita nak cakap lidah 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 zaman kita hari ini banyak orang tak guna lidah anggota jari jemari yang digunakan telah pun menggantikan peranan yang sama dengan lidah melalui gadget-gadget telefon bimbing melalui alat-alat media baru ini maka dosanya sempama saya tak tahu apa ustaz, saya share je Share bahkan like. Tanda ibu jari pun kalau benda tak betul bermakna awak sekongkong dengan orang yang menyebarkannya itu. Jangan suka-suka. Hari ni anak tengok di antara kepincangan kita, masyarakat kita ni. Kita suka share segala benda. Kadang-kadang cerita tu cerita, nak ceritanya tapi gambar itu gambar orang perempuan tak tutup aurat. Awak pergi share sama, bermakna kita juga menyebarkan gambar takutuk aurat, tak patut syariah. Apalagi kalau yang takutuk aurat itu bini awak, anak perempuan awak sendiri, lagi dahsyat. Bukan setakat muflis, awak dianggap sebagai dayus, orang yang menyebarkan aurat, maruah diri, keluarga sendiri, untuk menjadi tuntunan dan tatapan orang lain. Walaiya'azubillah. Balik saya, mau balik Facebook masing-masing. Kalau ada terlepas ke dua gambar yang tak senonoh mengikut syariat, hapuskan. Eh, kenangan ustaz. Tak payah duk kenangan lah malaikat dah tulis. Kita tunggu nanti di akhirat akan ditayangkan semua ayat yang kita baca dalam surah Al-Kahfi tadi. Wa wudi al-kitab. Allahumma sturna ya rabbi. Para jemaah sekalian, Marilah sama-sama kita bermuhasabah diri adakah amalan kita sudah cukup untuk bertemu dengan Allah dan ada amalan ini akan dijaminkan pahalanya di akhirat kelak Allahumma musta'an Iaitulah ikhlas ikut nabi sallallahu alaihi wasallam dan jauhkan daripada menzalimi manusia ingatlah bahawa segala amalan kita akan diperhitungkan semasa sama ada ia diberpahala atau berdosa dan semuanya terserah pada neraca keadilan ia akan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala ingatlah bahawa setiap pergerakan kita sedang dan sentiasa diawasi oleh malaikat raqibun atid elakkan diri dari terjerumus ke dalam dosa-dosa seperti melemparkan tuduhan yang tidak berasas kepada orang berprasangka buruk memfitnah mengaibkan peribadi serta bercakap bohong kepada kawan kepada keluarga kepada teman dan kepada rakyat ingatlah siapa yang kita ungkapkan ingatlah setiap apa yang kita ungkapkan akan dipertanggungjawabkan semuanya di akhirat kelak. Janganlah kita termasuk dalam golongan mereka yang bahaya di dunia tetapi rugi dan menyesal di akhirat. Negeri akhirat adalah tempat bagi kita yang akan kekal abadi selama-lamanya. Kerana itu buatlah baik, banyaklah kebaikan dan hindari daripada perbuatan buruk dan keji. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat hakim. اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali wa sahbi ajma'in wa ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Takutlah kita kepada Allah Azza wa Jalla bulan Syaban bulan perdamaian. Hadis yang menunjukkan bahawa Allah Taala memberi keampunan kepada hamba-Nya pada malam nisfu Syaban kecuali orang yang berkelahi dan orang yang berbalah. Insya-Allah tajuk ini kita akan bentangkan khusus dalam sini akan datang Cuma yang kita nak sebut di sini Supaya kita bersedia untuk memaafkan kesalahan orang Dan kita juga meminta maaf kesalahan yang kita buat Kalau tidak rugi Orang lain dapat keampunan Allah kita tak dapat Satu lagi Anda duk perhati tengok Soalan-soalan yang orang tanya tentang Kezaliman kepada kawan sekarang ni dia panggil trend orang pergi umrah. Pergi 10 hari hilang, balik ada yang ada kesan, ada tak ada kesan. Nak pergi umrah 10 ribu habis, 8 ribu habis. Itu bayar kepada pakej yang kita nak beli pula, nak beli barang-barang lagi 10 ribu habis. Tapi hutang kita dengan jiran sebelah, dengan kawan tak bayar. Ini zalim nama dia. Kalau awak nak pergi umrah, pergi bayar hutang orang dulu. Jangan duk enjoy sana. Tak kira lah pergi umrah ke pergi Eropah ke melancong ke. Bayar hutang orang baru pergi sana. Bahkan kalau ada orang yang bagi tawaran skim-skim pinjaman bantuan keuangan untuk menaikkan umrah berhutang tak usah ambil tak wajib bagi orang yang tak mampu pergi umrah ataupun haji tak wajib Allah kata manis tata ilai sabila orang yang mampu je boleh jadi kalau tak mampu tak payah nah, ha, dia bukan tak mampu tak Kereta beli, motor sikar beli, motor tak cukup kecil, motor besar dia beli. Tapi umrah haji tak pergi. Ha, awak bertanggungjawab depan Allah. Itu cerita lain. Yang saya nak nasihatkan ini, jangan berhutang. Nanti balik menangguh bebanan hutang, pergi 10 hari, 12 hari, seminggu, 2 minggu, balik hutang 2 tahun. Masalah kita sekarang. Ejen-ejen keuangan, ejen-ejen pelancongan menggalakkan orang berhutang. Saya menentang perbuatan ini sebab mengenanya kawan. Kita nak suruh dia sampai. Dia sampai, beri sedekah. Tak usah duduk beri hutang Ha, mana ada syarikat bagi sedekah. Carilah dia punya ajar apa ni. Muhsinun. Orang-orang yang dermawan boleh je bagi. InsyaAllah tajuk tentang umrah. Kita akan bentangkan malam besok. Maghrib tajuk dia muhasabah. Setelah umrah ditunaikan. InsyaAllah. Khutubah ini pendek. Maka para jemaah sekalian sentiasalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil al 'alamin innaka Hamidum Majid